Keluar Izan mengaturkan Haji. Siapa ni? Humaira. Terima kasih Irwan, terima kasih Mio akan baca komen untuk kita. Irwan, terima kasih tadi Irwan. Cakap main dah. Sikit tu main. Ha, dua petak. Olololololo. Saya berhormat. Sial lah. Hari tu, ibis-ibis tekol lah juga. Ya Allah, Amirul please. Okay, okay. Baca tulis, baca tulis. Baca tulis ni. Okay, lepas ni Amirul. Siapa lagi lepas ni? Amirul lagi siapa depan ni? Saya pro. Eh, kamu kata nak main PUBG? PUBG penuh. Makcik, PUBG penuh. Astaghfirullahaladzim. Serius lah. Sini, saya dapat cerita. Sini, apa? Tak payah ni. Yang ini sini lah. Ini dah masuk game dah ni. Okay, date one depan ni. Amirul, date one. Ingat kau makcik ya. Amirul. Date one. Hari Saikal, okey. Pakcik tulis nama, Hari Saikal. Okey, lepas ni pakcik special. Bagi ID. Risk yang tu nama dia Facebook. Siapa kata pakcik pun noob? Itu Risk yang cakap. Betul ke Risk? Dia noob. Baiklah. Orang dah 10 second. Orang dah cakap aku PUBG noob ni. Pakcik tak tahu siapa yang dulu ajar pakcik PUBG macam mana. Terbaiklah. Awak bagi ID apa ini kau? Awak bagi ID. Link Discord. Rifat nak pergi. Awal lah bagi ID. Okey, ada Saika jap ya. Kena main dah kontrol. Aduh, koyak. Kontrol tu dia boleh suruh je ya. Allah. Tengah main cok, sabar. Tapi pak cik yakin Riz ni pandai ya, itu dia ajar pak cik main PUBG. Sampai dapat chicken dinner cok. Ajarnya bodoh. Power ya. Riz ni. Kamu bodohkan aku. Siapa? Pak cik nak trajan sekali Vizu. Okey jom, lepas ni orang-orang baru ya. Orang-orang baru ya. Tu Mio dia bagi link Discord. Link Discord jom masuk. Depan ni kita bagi orang baru ya yang tak yang slow hand eh. Sian orang baru. Okey okey kita bagi orang baru main. Hari saya kat I'm handsome gila. Serius eh. Serius ah. Macam ni ada bagi tapi pak cik kena pin macik. Diorang tak ada okay, tekan. Ada. Kena. Date one tu kena ni Mio. Asalnya kena buat something kat dia. Kena buat apa something apa? Tak kena. Depan ni saya masuk kastor pakcik. Kalau ada sang besar saya keluar terus. Kenapa pula nak marah dengan sang besar? Apa dosa dia? Apakah salah saya pakcik? Dia dah banyak dosa dengan saya. Dia power cok. Nak buat. Kamu kena belajar daripada dia. Belajar daripada orang power. Tak ada. Memang kalau ada dia saya takkan masuk. Ada je dia walaupun pakcik invite special untuk saya kan saya tu keluar. Ya Allah kenapa macam tu pula marah betul. Biso. Pakcik friend saya ke channel tak lagi Biso dalam grup ID. Dalam grup ID masuk dulu pakcik invite pakcik add ke situ nanti ya. Masuk dalam grup ID dulu. Masuk dalam grup ya. Faizal, pakcik saya makan maggi kari tapi rasa air kosong. Kenapa ya? Sebab lepas makan sambil minum memanglah macam tu. Waduh, tak payah lain yang budak manja. Group ID ada, masuklah. Tengok, nampak. Cikgu Valdo dah marah. Natasha, sikit-sikit kau ya. Sikit-sikit kau ya. Pakcik, pembaca komen pertama tak ada. Baca komen Ninja Boss. So FP okay, give group is plus. Dah ni kan. Yang jadi penonton ya. Itu jadi. Dewan. Ada musai. Baru baci. Mana boleh? Pakcik dah Discord lama, Discord lama lah. Discord baru. Apa yang Discord lama? Ya Allah 100 Aramus. Ya Allah, star siap pakcik pakai Cyclop. Oh, Aramus selalu pakai Cyclop eh. Alamu, terima kasih. Mia nak kenapa je tengok ada apa benda. Ya, masakkan aku maggi kari. Terbaik cok. Telur nak tak telur? Telur boleh tak? Boleh tak? Bagi 2 biji. Aduh Riz, ganasnya Riz.
Pasu hantar pakai food panda kat aku, rumah aku. Alamus, terima kasih Alamus. Sampai ya. Baiklah. Sampai-sampai kembang weh. Alamus, Alamus tengah stream ke? Pak tak nak kembang, pak saya penutup. Lama-lama pak cik pandai lah ni main Cyclops ni. Lama-lama saya pandai lah membuli camusan. Membuli camusan lah. Tak masalahnya, kamu pakai hero lalu kamu paling power pun kamu tadi coklat macam mana tu? Belum Moskov lagi, belum Moskov lagi pak cik. Oh, Moskov tu yang paling power lah. Bukan. Eh tu nyanyi lagu Cina kenapa? Piau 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 tu. Bunyi gua saya silap item. Oh silap item pula. Halo. Halo halo. Halo salam ya, siapa tu? Halo salam. Siapa di sana? Siapa di sana? Kenapa anda boleh tidur lagi? Bagi dua sabar. Hah? Entahlah. Bagi dua sabar. Sembilan puasa tadi. Sembilan puasa tadi. Sebab, dua sebab, dua sebab. Sebab satu. Kedua Fitri handsome ke? Fitri handsome dah masuk. Aduh malah ye. Dey baru satu sebab bos. Kedua emas kali. Bagi dua sebab, bagi dua sebab. Ah nak juga ke? Iyalah kena lah. Kedua termimpi. Kedua tadi tidur termimpi pak cik. Kedua emas terlalu serius ah. Mimpi pakcik, aku tu mimpi pakcik kan, pakcik berak tu. Pakcik berak kat tanda saya. Uyo, macam tu ke? Dah berak kan, saya tutup lampu. Ya Allah, macam tu sekali sampai mimpi. Dahsyat benar. Pakcik mimpi masuk kandas. Lepas tu, saya tanya pakcik, pakcik buat apa? Lepas tu pakcik cakap, pakcik tengah berak. Ya Allah, macam tu ke? Aramus! Dia salam kat sulung. Bawa pakcik kibat banyak, itulah sulung dia yang tak saling buat KS. Astagfirullahaladzim. Cerita kan Mira. Cerita Mira pun, ya Allah. Apa ni buncuk lah, cerita macam Mira je. Apa macam dia kata Mira macam dia nak kutu lagi. Itulah diorang ni tak senonoh tau. Dia cakap nanti, nanti apa dili. Nanti apa dili. Lepas barakam nanti apa dili. Saya mimpi, pakcik masih tandas. Pakcik buat apa kena tandas tu. Lepas tu pakcik cakap, pakcik tengah berak. Macam tu pula. Serius macam tu? Habis kamu tengok lah. Tak tengok, tutup lampu bila air. Wow. Ya. Ingat kamu nampak. Pakcik pun, nani. Hah? Macam tu pakcik, tak senonoh ni pakcik. Saya tak senonoh. Mimpi dia tak relax. Mimpi dia ajaib betul, mimpi tengah buang air. Nah, hilang tu otaknya. Banyak musuh ni. Ibu tu orang tak ada online dah, target nak target aku juga. Pasti bukan nak invite saya kan. Saya dapat gol. Fitri Akasha, pakcik tak invite kalau grup tu kalah. Walaupun gol. Eh, hey, semalam saya menang ke? Dapat gol. Semalam? Bila pula semalam pakcik live kamu ni? Masih ni. Apa tu double tu cok? Dia nak apa ni cik tancu pakcik. Malam pakcik saya punya tu je pakcik. Wuih, apa tu? Bising cok. Eh, bungu bising weh. Siapa tu? Miat. Ah, nanti mana boleh. Kenapa pula menguap tu? Alu. Ya. Siapa di sana? Siapa di sana? Siap. Eh, yang ini memang bantai betul ni. Samusa sonok tak kalau bantai-bantai orang dekat dalam ML? Tak adalah. Ya, tu. Dia seronok bila bantai saya je. Dia seronok, dia happy je. Mantap bantai ni. Serius lah.
Johnson ke seorang yang di situ bersama Geneva. Aku Geneva teman. Mampus tu kita. Ada juga dia orang punya tadi jam. Ni Hayabusa dia tu mantap, mantap juga. Capek bawa apa ni? Pakcik ninja pegang top feeder lagi. Ya Allah. Kenapa tu? Itulah dia ninja meletup. Dia dalam tu macam mana? Macam mana? Mancung tak nampak macam mana? Hai mancung? Ya! Dia nak cerita tu. Apa dia? Bila nak cerita tu? Bila kamu nak? Sebab nanti ramai orang marah pakcik. Kemarin saya cakap bila? Kemarin. Kemarin? Bila kemarin. Kamu? Pakcik bukan tak nak cerita hantu. Tapi kalau pakcik hari Khamis. Saya pro kasih ni jawabkan untuk pakcik. Pakcik bukan tak nak cerita hantu. Saya lagi ada viewer yang takut. Pasal hilang viewer pakcik. Mana dia hilang? Betul. Mana takut? Ninja takut. Lah, yang takut tu biarlah. Ninja! Hilang. Kesian lah pakcik. Baguslah saya pro ni. Ninja mati lagi. Pakcik pun mati lagi cok. Pakai kena air busa ni. Mama. Lelu tak nak scam pakcik. Empuk. Tak apalah, nanti pakcik buat khas untuk kamu. Cerita hantu. Khas untuk Cici Akasha. Nanti kamu lepak Discord. Nah pakcik khas untuk kamu je. Biarlah. Tak habis lah. Tak tu. Tak habis pula. Tak habis kalau saya seorang dengar. Kamu seorang je nak dengar cerita hantu. Orang lain tak nak. Orang lain nak main ML. Itulah tu. Siapalah, lain kali. Bila pakcik free, pakcik main lah. Cepat, siapa nak baca komen tu? Saya pro, jom. Baca komen. Baca komen Nak datang lebih baik pakcik. Selamat pagi, Tasha nak lena saya esok ada kelas. Bye semua. Natasha dah nak ni dah. Okay, Natasha, goodbye. Natasha budak lagi lah ada kelas. Malah. Natasha pun apa? Mobile. Siapa jawab tu? Apa? Jangan berambut. Bunyi apa tu cok? Sebab tu kamu tak bisa lihat. Bunyi apa pula tu cok? Ini piau. Jisoo, FT Podcast. Pakcik, lepas ni please saya nak main before tidur. Siapa tu cok? InsyaAllah. Zisu FT Poker. Okey, nanti Ninja, masuk Ninja. Masuk grup ya. Tidak tarik bulu. Pada Ninja. Bulu. Ya Allah, semua nak bantai Ninja. Sian Ninja. Ninja, kamu jadi bahan bantaian tau. Disebabkan Ninja comel, saya bantai dia. Yo. Ambil Adiza, bye Tasha comel. PM nombor ya. Kau ajar Nami Azila tak adalah. Kenapa PM pula? Tak, dia cakap dia nak PM lah. Tak kisah pun. Dia nak cakap. Pergi PM tepi tau. Jangan lupa rakam. Aku nak rakam je. Nanti aku delete. Pakcik ya bye. Rata. Ya Allah, Ninja Boss bunuh pakcik cok. Sampai hati dia rata kan pakcik. Bunuhlah. Weh, Amir Arizal, bila dah lepas VPN tu bagi tahu aku tau. Aku nak rakam je. Aku nak rakam pasal aku nak delete balik. Kalau pakcik saya pasti... kalau pakcik saya pasti saya sonok. Apa dia tu? Mimik, dia tu pergerakan Hayabusa. Mama Amir, better Gwen combo dengan Johnson. Betul agak. Ada Sofi, pakcik. Halo. Yang budak kemarin. Pakcik, kemarin pakcik ada live ke? Ada. Kamulah. So, pakcik tak live? Mana ada? Saya tak masuk lah dalam minggu ni. Hey, pakcik. Dah pakcik tak live kan? Malam kemarin. Itulah. Ada. Malam semalam pakcik. Adalah. Adalah. Saya tak masuk. Jadi bukan saya tu. Muhammad. Itu adalah kamu ada. Pakcik, kamu yang boyak tu lah. Mana salah mana ada saya tak join lah, saya main PUBG je kemarin waktu tu. Main ML. Serius ah. Live ML. Tentu pakcik tengah buat live kohai.
Ada. Eh, mana ada Gohai yang pakcik Gohai tu? Oh, ah, yang pakcik buat reaction Gohai tu. Gohai pakcik mana pernah masuk? Aku tak pernah masuk live Gohai pakcik. Ada, pakcik masuk. Eh, kamu masuk. Pakcik buat ni. Pasal kamu keluar sebab kamu cakap tu semua kamu, salah kamu. Serius lah? Kemarin. Ada. Balo loko, kena faham. Pakcik tak pro. Bukan semua tak tahu siapa main dengan pakcik. Tank auto bawa pakcik, tak kira lah dia pakai Alu ke Bruno ke apa-apa je. Betul? Ya, menang lah. Menang lagi. Amir Arizal, saya nak free gift Choli ada tak? Free gift Choli. Ya Allah. Auto bawa pakcik. Amir pakcik. Choli, saya tak reti. Mendiscord nanti GM je. Weh, pakcik tak coklat lah weh. Habis nak kena main wajib. Pakcik sama dengan Gunung. Ada improvement. Ubey! Ubey dah ninja boss sekali lagi. Aduh, apalah. Okey, hari Saikal. Pakcik nak ajak Ari akan main. Ari akan masuk dekat dalam group. Pakcik invite dari situ, ya? Yeah? Pakcik invite dengan kamu punya leader. Ui, Ayah Busha ni padu tau. Belakarlah. Dan Riz nampaknya Samosa di situ mendapat 88. Riz membuktikan bahawa dia kembali memakai Queen dan MVP. Oh, ini satu keajaiban. Pakcik, enemy pergi semua pergi kat dia. Tak nak pergi kat saya pakcik enemy. Itulah dia sampai 15 kill. Dia takut pergi kat Samosa. Tapi Samosa matinya 2 aja. Eh pakcik, tapi dah habis pakcik. Aduh pakcik dah habis eh. Baru nak join tapi tengah main game lah. Ha? Tengah main game? Kenapa kamu tak nak main ke? Ingatkan nak join tapi pakcik dah habis tiba-tiba tak perasan. Alu. Maksudnya? Alu. Okay. Saya nak alu. Tapi saya tengah dalam game. Ingatkan pakcik belum habis. Lepas tu saya ingatkan. Oh, okay. Jangan nangis. Jangan nangis. Hai Siti Fah, Ana. Jangan nangis. Baik pakcik nak tidur dulu. Oh, betul lah. Tak nak nangis. Jangan nangis. Siapa tadi nama dia? Amirul. Jangan nangis. Sabar. Siapa lagi yang tak pernah main lagi? Amirul, Muhammad Amirul. Mana Amirul? Tak pernah main. Kejap pakcik bagi main orang yang tak pernah main lagi. Sian dia. Dia pakcik, saya nak join pakcik. Saya nak join. Saya dah nak kalah. Ui, Amirul ni power, cok. Okey, Amirul. Pakcik dah. Amirul. Esok pakcik ada live. Ada. Haikal Ikmal. Haikal, jom main. Amirul, pakcik dah. Haikal Ikmal, jom. Junaidat. Junaidat. Okey, kali ni pakcik ajak. Pakcik nak bantai orang tak pernah main lagi, eh. Ui. Sabar. Oh, Riz. JK kat situ. Ui. Semua nak main kat situ. Okey, pakcik ajak ah. Ninja. Kejap ninja ajak sabar ya. Adam nak tak Adam. Nampaknya Riz nak. Okey. Pakcik, saya dah nak kalah dah ni. Boleh go join. Tapi kita nak dah start. Nak pakcik. Oh, dah nak start dah. Tak apalah. Tak apa, sekejap lagi ada lagi. Dia pun nak ajak Yam. Tak apalah. Kita bermain dengan Yam. Okey, Amirul. Kita main Amirul. Bawa Amirul masuk. Pakcik, Amirul. Saya boleh tu, cik. Nak sepeta, cik. Boleh. Kejap, ya. Amirul. Ninja, pakcik. That one. Okey. Lah, pakcik dah terpaksa gerak ni. Banyak AP. Saya coklat. Itulah dia. Ubay. Cok, kita dah gerak. Tak apa, lepas ni ada lagi. Don't worry. Sekejap lagi ada. Geraklah, pakcik. Eh, nak gerak. Kamu main apa tadi, Cok? Geraklah, pakcik. Saya... Kesian dekat saya pun. Sekejap, pakcik nak ambil air. Pakcik ambil air sekejap. Alright.